Hai semua, Assalamualaikum. Hari ini saya nak masak gulai daging cincang. Tanpa membuang masa, jom ke dapur. Macam biasa, sediakan 3 biji bawang merah saiz sedang, 2 ulas bawang putih, 2 inci lengkuas, 3 inci halia, 20 tangkai cili kering, kalau suka pedas boleh tambah lagi, 10 lembar daun limau purut, 2 batang serai dititik, 1 lembar daun kunyit, 1 batang kulit kayu manis saiz sedang, 1 biji buah pala saiz sedang, 1 sudu setengah biji ketumbar. Satu kilo setengah daging cincang, basuh bersih dan toskan airnya. Santan daripada 1 biji kelapa. Okey, pertama sekali kita rebus dulu daging supaya senang kita nak masak nanti. Masukkan air secukupnya, jangan terlampau banyak. Masukkan 1 sudu besar garam. Kacau. Sementara menunggu daging masak, kita sediakan bahan untuk kisar dulu. Okey, untuk daun kunyit, boleh simpul ataupun hiris, tapi saya lebih suka hiris. Okey, bahan-bahan dah tersedia. Jom mula masak. Masukkan semua bahan, serai,
kulit kayu manis, daun limau, dan masukkan bahan yang dikisar tadi. Masukkan juga santan. Satu sudu kecil serbu kunyit. Lepas tu kita kacau. Kalau warna kuah macam pucat, boleh tambah lagi sedikit serbuk kunyit. Boleh tambah kentang kalau suka, ini optional ya. Ni kalau dah mula mendidih ni, kita boleh masukkan daging ya. Daging yang kita rebus tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan garam dan penyedap rasa secukupnya. Ini saya akan keringkan lagi dia punya kuah ya. Keringkan sedikit lagi. Okey, gulai daging cincang kita dah siap. Hidangkan dengan nasi panas-panas, confirm makan bertambah-tambah. Yang baru saja singgah ke channel ini, jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng. Sekian dulu untuk resepi kali ini. Jumpa lagi di resepi akan datang. Selamat mencuba dan jumpa lagi. Bye.